keluar dulu. Keluar dulu. Keluar, keluar. Masuk kaki kanan apa baca? Keluar dulu jauh sana-sana. Keluar jauh-jauh. Ah. Apa baca masuk rumah? Masuk rumah lagi ya, Pak. Ah, apa baca? Muhammad. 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 Serumah. Ah, apa baca masuk rumah? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Panggil nenek. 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 Umma. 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 Panggil umma. Muhammad. Umma. Abang. Abang. Panggil abang. Abang. Atuk. Atuk. Assalamualaikum. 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 Bismillah. Bismillah. Baca bismillah. Baca bismillah. Allah. Bismillah. Muhammad. Ya. Panggil Allah. Allah. Allah lagi. Muhammad. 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 Panggil Allah. Allah. Bah. Bismillah. Bah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Buya. Ini Buya. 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 Panggil Buya. Panggil Buya lagi. Muhammad. Buya. Buya, kan Buya. Buya panggil. Panggil Buya. Buya. Buya panggil. Panggil Buya tuh. Buya tuh. Tuh Buya panggil. Buya. Buya. Panggil Buya nak. Buya. Tuh tuh. Panggil Buya tuh. Buya. Buya. Panggil Buya sayang. Muhammad panggil Muhammad. Muhammad. Allah. Allah. Bismillah. Bismillah lagi. Bismillah. Assalamualaikum. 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 Masuk rumah apa baca? Ya. Apa baca masuk rumah? Assalamualaikum. Nenek. Nenek. Atuk. Atuk. Umma. Umma. Buya. Ini Buya. Buya lagi Buya. Buya. Panggil Buya nak. Buya. Panggil abang, abang. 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 Meo. Panggil Meo. Panggil abang, abang. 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 Oh, om. Oh, om. Buya. Ma. Buya. Ma. Buya. Buya panggil. Buya. Buya. Nenek. Nenek. Buya. Ma. Umma. Ma. Abang. Muhammad. Muhammad. Ini Muhammad lah. Panggil Buya nak. Buya. Atuk. Om.
Muhammad. Hei. Ba. Allah.